Guys, kita lanjut perjalanan, guys. Iya. Apa malah lu kata-kata nih, Pak? Kira tas di sini, Mon. Sama capek nang kapok, Pak. Juga ya ada gitu. Ya lah, kok. Olah kita itu, Mon. Ayo, no. Thank you.
Nanti roa. Pero ay tirang halagi. Na labi masasay. Matugino. Dito lang. Oh. Dilita marai. Aduh. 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 Aduh.